Tunggu sekejap. Saya rasa seperti saya baru perhatikan macam mana LED sistem ini berfungsi. Hai geng hobbies semua dan selamat datang ke satu lagi episod Toyama 23 Hobby Channel. Dan selamat datang ke segmen baru yang saya memanggil Hobby Head, di mana kita fikir keras-keras tentang hobi ini. Dan di episod ini kita akan melihat keluaran istimewa untuk tahun ini. Disember rilis kita, satu ciptaan baru, Perfect Grade Unleash RX-78-2 Gundam. Mula-mulanya mari kita melihat gambar pertama kita. Terutamanya kita boleh melihat ialah satu gambar CG. Dan saya gembira terlihat detail-detail Gundam ini tidak terlalu pekat hingga kita tidak boleh cam Gundam ini. Dan walaupun dia ada banyak detail, desainnya masih simple. Dan itu sesuatu yang bagus kerana inilah Gundam pertama kita. Dan desainnya harus simple. Dan kalau kita lihat di atas dada dia, nampaknya macam mereka masih simpan desain daripada Katoki Verka RX-78-2 Master Grade Verka. Dan sesuatu yang baru adalah chest vents ini. Desainnya bukan segi empat tapi berbentuk lain. Kerana saya biasa lihat Gundam tidak nampak macam ini, saya rasa sedikit lainlah desain ini. Tetapi kalau Gundam ini di depan saya, mungkin saya rasa desain ini memang sesuai untuk Gundam ini. Dan ada laporan yang mengatakan Bandai keluarkan stiker baru untuk kit ini. Dan kerana kita bercakap tentang stiker, mari kita lihat lebih dekat. Saya perhatikan di bahagian kanan Gundam ini, dia menggunakan stiker warna hijau, dan bahagian kiri pula dia menggunakan stiker warna merah. Ia sama seperti cara kapal terbang ada lampu isyarat untuk menunjukkan bahagian kanan dan kiri. Ini menambahkan penglihatan lebih realistik, mungkin diilhami oleh Gundam di Yokohama itu. Gambar seterusnya kita lihat Gundam dengan lebih teliti dan saya perhatikan kamera lens di atas warna merah tetapi matanya warna kuning. Saya membuat spekulasi LED-nya hanya satu tetapi entahlah bagaimana dia kasih warna merah ke bahagian atas dan kuning untuk mata. Dan kita boleh lihat semua hatch di merata Gundam ini boleh buka. Dan ini membuatkan saya sangat gembira untuk lihat semua hatch-hatch ini boleh membuka. Dan dari gambar seterusnya saya perhatikan hatch opening gimmick dia dari kepala ke tapak kaki dia. Dan juga Bandai berkata di dalam bahagian beam saber dia, pedang dia ada LED untuk membuatkan laser pedang dia, efek pedang itu menyala. Dan gambar seterusnya kita boleh lihat Gundam melakukan satu pose yang sangat popular. Dan ini sangat bagus kerana kalau Gundam ini tidak boleh melakukan pose ini, memang kecewa lah. Tetapi nasib baik dia boleh melakukannya. Dan ini satu gambar yang di manakah kita boleh lihat di bawah kaki dia. Dan kita boleh lihat di bawah sini ada dua speaker. Saya gurau, itu bukan speaker, itu subwoofer. Dan apa yang saya perhatikan di gambar sini adalah side crunch Gundam ini. Kita boleh lihat inner frame di bawahnya. Dan di gambar ini kita boleh lihat hatch ini boleh slide untuk buka. Bila kita slidekannya, mungkin inilah caranya untuk sambungkan perisai dia ke belakang tangannya. Dan melihat bahagian lutut pula, kita boleh perhatikan lutut dia boleh bergerak dan ada banyak armor yang akan bergerak bersama dengan lutut dia. Dan di sini kita ada pose Alexander Hamilton. Saya gurau, ini final shot pose. Dan sesuatu yang saya perhatikan daripada gambar ini adalah tangannya. Tangannya cukup kuat untuk pegang pistolnya seperti itu. Dan kita tidak perlu takut kerana ada beberapa master grade yang tidak boleh memegang pistol dia kerana pistol itu mungkin terlalu berat untuk tangan itu. Tetapi ia bukan kesnya dengan Gundam ini. Gambar seterusnya adalah inner frame-nya. Dan di sini kita ada gambar inner frame.
Dan saya tidak suka lah kerana di bawah mulut dia tidak ada inner frame. Tapi mungkin kalau Gundam ini berada di depan saya dan saya boleh lihatkannya dengan lebih teliti, mungkin saya tak peduli. Melihat bahagian inner frame ini, saya memang suka design inner frame ini kerana dengan banyak kit, kalau mereka hanya menunjukkan inner frame, saya rasa macam ada sesuatu yang hilang. Dia tidak boleh stand alone macam itu dengan inner frame saja. Tetapi ia bukan case dengan Gundam Perfect Grade Unleashed ini. Dan juga kita boleh perhatikan ada beberapa piston-piston di bahagian tangan dan juga di bahagian leher. Dan bila kita lihat bahagian cockpit dia dengan lebih teliti, ia memang nampak macam solid lah bahagian ini. Dan dia tidak nampak macam sesuatu yang tergantung pada apa-apa, tetapi nampak solid di sana. Dan di bawah armor dia, kita perhatikan ada detail juga di belakangnya. Dan juga saya suka apa yang Bandai melakukan kepada bahagian tangan dia. Bahagian chrome itu akan keluar dan kita boleh melihatkannya. Dan saya suka design kepada tangan Gundam ini. Apa yang Bandai telah melakukan sangat menarik. Kita boleh lihat semua bahagian chrome itu keluar dari bahagian tangannya. Gambar seterusnya, kita lihat apa lampu LED boleh melakukan di kit ini. Dan saya perhatikan di sini bahagian dada dia boleh mengeluarkan warna yang lain berbanding dengan matanya. Jadi kita harus tunggu untuk lihat bagaimana LED sistem ini berfungsi untuk membuatkan beberapa warna yang lainan seperti ini. Dan gambar atas ini kita perhatikan di Gundam ini bermata warna biru. Saya tidak tahu bila Gundam ini menggunakan mata warna biru itu, tetapi kalau anda tahu, tolonglah memberitahu kita dengan komen anda di bawah. Dari gambar ini saya tak pastilah dari mana LED itu terletak. Mungkin di dalam kepala atau di bahagian dada, di dalam bahagian dada. Kerana kalau ia berada di bahagian dada, macam mana kita nak power on kan LED itu? Dan mengikuti Perfect Grade yang lama, switch dia berada di atas kepala dia. Jadi saya fikir mungkin mereka akan melakukan sesuatu yang sama seperti dulu. Tetapi itu semualah hanya spekulasi. Dari gambar ni kita boleh lihat mereka membuatkan banyak engineering kepada bahagian inner frame dia supaya Gundam ini boleh ada banyak articulation. Dan dari bahagian pinggang ini kita lihat nampaknya macam tidak ada variable hip seperti Gundam Master Grade yang lain, tetapi ini design yang lebih lain, design yang baru lah saya harus berkata. Bahagian merah ini dan hijau ini boleh bergerak seperti itu, dan ini memberikannya kebebasan untuk buat pose yang berlainan. Tunggu sekejap, saya rasa seperti saya baru perhatikan macam mana LED sistem ini berfungsi. Kalau kita lihat dengan lebih teliti, bahagian kamera lens di kepalanya ia warna merah. Jadi bila anda memberi sinaran kepada sesuatu yang berwarna merah, ia akan selalu berwarna merah. Tidak kira apakah warna yang anda menyinari kepada bahagian itu. Dan saya pasti bahagian thruster belakangnya sama. Dan walaupun mata Gundam ini akan menukar warnanya, bahagian atas kepala itu akan selalu berwarna merah. Dan bila kita melihat gambar ini dengan lebih teliti, saya perhatikan inilah sistem LED untuk Gundam ini. Dan cara LED ini berfungsi ada dua LED, satu yang akan sinar ke atas kepalanya dan satu lagi di depan sini yang akan sinar ke bahagian dada. Jadi geng hobis-hobis semua, itulah misterinya di sebalik bagaimana LED sistem ini berfungsi. Jadi misteri yang tertinggal adalah di manalah switch itu. Kita harus tunggu untuk lihat. Dan di sini kita ada satu gambar yang saya ingin menunjukkan kerana banyak orang takut kerana inner frame ini nampak macam inner frame yang digunakan oleh Real Grade Gundam pertama. Dan saya tidak akan takut kerana ini sebenarnya design Real Grade. Tetapi Real Grade itu sangat kecil, dan bila dia kecil kita takut dia akan patah. Tapi ini adalah Perfect Grade, skalanya lebih besar, jadi tak payahlah takut part ini akan pecah. Dan dari gambar ini kita boleh lihat walaupun part itu sudah dipasangkan untuk kamu,
dan ia hanyalah tulang Gundam ini, kita akan menambahkan lebih banyak inner frame kepada tulang itu dan membuatkan dia lebih solid. Jadi tidak perlu takut bahagian itu akan pecah. Dan gambar seterusnya kita lihat Perfect Grade Unleashed ini membuatkan pose get down, pose melutut lah. Dan kita perhatikan ia boleh melakukan pose ini, tetapi kalau anda lihat lutut dia tidak sentuh lantai. Jadi saya harap ia boleh sentuh lantai dan dia masih boleh supportkan diri dia bila kita melututkan Gundam ini. Dan untuk lihat ada banyak part yang sudah berwarna chrome dan juga warna emas. Saya memang gembira untuk lihat bahagian inner frame ini semua dibuat dengan warna yang berlainan, kerana saya tidak suka catkan inner frame saya kerana mahal. Jadi untuk memasangkan Gundam dan membuatkan inner frame dia nampak macam sudah dicatkan tanpa perisai armor luar dia, saya memang gembira kalau saya dapat Gundam ini. Gambar seterusnya kita lihat Core Fighter Gundam ini, dan saya gembira untuk berkata inilah Core Fighter yang desain baru dan bukan Core Fighter Perfect Grade yang dulu. Dan bila kita lihat dengan lebih teliti di bahagian tayar depan, ada bahagian biru di sini. Ini bermaksud tayarnya boleh disimpan. Dengan itu saja, kita tidak perlu cabutkan. Bukan macam Perfect Grade dulu, kalau anda ingin simpan tayarnya, kamu harus cabutkan dan simpan di tempat lain. Dan kita boleh lihat pilot dia, memang cantik pilot dia kerana ada banyak detail di atasnya. Dan ada sesuatu yang saya tidak gembira sangat dengan desain ini adalah canopy Core Fighter ini. Kerana bahagian canopy ini sebenarnya warna putih dan mereka tidak memberikan frame atau apa-apa untuk membuatkannya warna putih. Kita harus catkan. Tetapi mungkin ini adalah desain Perfect Grade Unleashed Core Fighter. Jadi kalau itu case-nya, saya boleh berpuas hati. Dan juga untuk melihat pilot dia tidak dicatkan untuk kita, bermaksudnya pilot-pilot dua lagi ini tidak akan dicatkan untuk kita. Dan walaupun mereka memberikan kita Core Fighter, mereka juga akan memberikan kita satu core block supaya kita boleh mendisplaykan Core Fighter ini di luar Gundam ini. Dan mari kita lihat figura pilot ini pula. Lihatlah dua pilot ini, ada banyak detail yang diberikan kepada mereka. Dan kerana mereka ada di atas base di bawah kaki mereka, menunjukkan cara mereka berdiri itu sikit dynamic lah. Dynamic sehingga dia perlu base di bawah untuk menolong dia berdiri. Saya suka design ini, tetapi saya perhatikan bahagian kaki mereka dua-dua bersambung kepada kaki. Dan juga kalau itu case-nya, sudah pasti helmet mereka juga sambung kepada badan mereka. Dan juga sesuatu yang saya tidak suka sangat adalah cara Sayla ini berdiri, kerana Sayla Mars itu tidak matching sangatlah dengan watak dia bagi saya. Sebab Sayla Mars itu dia sebenarnya sikap dia lebih serius. So disebabkan itu saya rasa watak ini sikit off lah. Gambar akhir ini menunjukkan kandungan yang ada di dalam kotak. Kita dapat perisai, dua efek beam saber dan beberapa tangan. Nampaknya tangan ini sudah pre-posed, jadi dia bukan macam tangan perfect grade lain yang boleh bergerak hampir macam seorang manusia. Jadi inilah sesuatu yang baru. Dan juga pistol rifle dia, dan kita boleh lihat mereka memberikan kita 3 beam saber. Itu bagus kerana kalau satu hilang, kita ada satu spare lagi. Sebenarnya saya harapkan efek beam saber ini dibuatkan sama dengan Psycho Frame Perfect Grade Unicorn. Dan untuk LED di dalam beam saber itu berwarna UV, ultraviolet. Kalau ia dibuat daripada ultraviolet dan beam effect itu sama seperti unicorn, dia boleh menyala dengan lebih canggih bagi pandangan saya. Tapi saya rasa itu sebuah LED yang biasa. Dan asalkan
efek beam saber ini boleh menyala dengan cantik, saya puas hati. Jadi geng hobis-hobis semua, itulah spekulasi saya tentang Perfect Grade Unleashed ini, RX 78 2 Gundam. Dan bagi saya memang gembira untuk Unleash Perfect Grade ini, kerana saya selalu rasa kalau saya akan membelikan satu Perfect Grade, saya akan membelikan Perfect Grade Unicorn. Tetapi Perfect Grade Unicorn itu tidak datang dengan LED. Dan kalau anda membelikan LED, wah lagi mahal lah. Tetapi Gundam ini datang dengan LED, datang dengan semua bahagian-bahagiannya. Dan harganya pula bukan terlalu mahal. Jadi kalau saya akan beli satu Perfect Grade, saya akan beli Perfect Grade ini. Dan juga Gundam ini RX 782 adalah favorite isteri saya. Dan itulah dua sebabnya kenapa saya ingin Gundam ini. Mungkin satu hari nanti saya akan membeli Gundam ini. Sekarang tak cukup duit lah. Jadi apakah pandangan anda semua terhadap Perfect Grade Unleashed ini? Tolonglah beri komen anda di bawah. Dan kalau anda suka video ini, tolonglah memberikannya satu like atau subscribe supaya mendapat lebih banyak video seperti ini pada masa yang akan datang. Dan sesuatu yang saya mahu tanya adalah tentang Perfect Grade Unleashed ini. Kerana ini adalah Perfect Grade Unleashed, adakah maksudnya kita akan mendapat Perfect Grade lagi? Atau seterusnya tidak akan ada Perfect Grade lagi, tetapi hanya Perfect Grade Unleashed? Saya tidak pasti. Kalau kita mendapat lebih banyak Perfect Grade Unleashed nanti, dan bukan lagi Perfect Grade, bermaksud setiap Perfect Grade Unleashed yang keluar akan lebih mahal daripada Perfect Grade Unleashed ini. Saya boleh bayangkanlah kalau anda memberinya sayap atau ketinggian yang lebih, harga Perfect Grade Unleashed akan naik dengan lebih banyak. Akan semakin naik dan naik dan naik dan naik. Jadi kawan-kawan, geng hobi semua, apakah pandangan anda? Adakah anda rasa Gundam ini akan menamatkan era Perfect Grade dan memulakan era baru Perfect Grade Unleashed untuk kita? Atau adakah Perfect Grade Unleashed ini satu keluaran istimewa sahaja dan kita akan sambung mendapatkan Perfect Grade? Tolong memberikan komen anda di bawah. Dan apakah Perfect Grade Unleashed seterusnya yang kamu harap mendapati? Saya rasa kita akan mendapati Zaku atau Zaku yang dipandu oleh Char. Ya, saya rasa itu Perfect Grade Unleashed seterusnya. Kalau mereka keluarkan kit Perfect Grade Unleashed Zaku, saya mau design dia untuk nampak lebih menakutkan. Kerana Zeon. Okey, itulah geng hobis-hobis semua. Terima kasih menonton video ini. Nama saya Toyama23 dan saya akan menemui anda di video seterusnya. Guys, keep things awesome, keep the hobbies going, and keep the hobbyist alive. Toyama23 signing out.